Nama aku Fikri. Dari kecil, aku memang tak pernah beringat pasal jimat air. Bagi aku, air pipe tu takkan pernah habis. Tapi, ada satu tragedi yang ubah hidup aku selamanya. Jimat air. Kau nak apa sebenarnya ni? Okey, kalau aku jimat air, kau janji jangan kacau aku lagi. Janji. Janji.